بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سلام داتان ك پتان تي في جانگل لپا سبسکرائب دان لائك اريني كتاب واي پراتھا تلور اني بحان بحانيا بيكنگ پودر ستو سوڈو کچيل گرم دو سوڈو کچيل تلور دو بيجي تلور دي پکول سوسو دو جوان تپون گندم ستو جوان تپون آتا تيگا جوان جم کتا اولی تپون Kita masukkan garam dengan baking powder. Kita masukkan telur dalam susu. Kita tepung lebih sama rata telur dengan susu. Sekarang kita uli tepung. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tuang sikit-sikit supaya tak lembek. Kita perlahan tuang. Kita buat aduk. Tepung. Uli. Kita buat aduk. Nanti kita biarkan sejam. Kita uli tepung. Uli lama sikit ya lumpur. Lumbar ni duk kita siap. Kita biarkan sejam. Kita tutup duk. Kita masak paratha telur. Jom kita buat paratha. Cara-cara dia macam ini. Kita bubur minyak di dalam. Kita buat satu lagi. Tutup dia. Kita tutup ini. Macam ini. Buat macam ini. Jom kita alih paratha. Kita bubur minyak.
lagi paratha kita. Lalu siap. Pani paratha kita siap. Terbuah lagi. Sampai habis. Alhamdulillah, paratha sudah siap. Selamat mencuba kawan-kawan. Paratha telur. Assalamualaikum. Allah Hafiz.